Okey geng, video kali ni aku nak share sikit beberapa video road trip to Port Dickson kita orang pada bulan Februari lepas. So, check it out. Assalamualaikum, selamat datang ke channel Syah Jeka. Tapi sebelum menonton video, jangan lupa like, komen dan subscribe ya. Free, tak bayar pun untuk bantu channel aku buat konten-konten lebih baik lagi. Selamat menonton. Untuk geng pertama, 5 orang bertolak daripada Puchong, iaitu Bang Din, Iki, Fakrul Zaz dan Syah dengan 2 buah kereta Sevi. Kita berlima menuju ke Sungai Besi untuk menjemput Rashid dan Kamil yang sedang menunggu di sana. Setelah sekian lama bekerja dan akhirnya dapat meluangkan masa untuk berehat dan bercuti sebentar. Pastikan korang stay sampai habis video ni, okay? Kami akan membawa korang ke tempat-tempat yang menarik yang ada di Port Dickson. Check it out! Okay geng, kita sedang on the way ke Sungai Besi dulu untuk menjemput Rashid dan Kamil. And lepas tu kita akan gerak ke Port Dickson, okay? Dah macam dari ular batik orang. Kita nak kita kat Sabah. Kita pun nak gerak pergi Port Dickson, jalan kita. First destination kita maybe ke kedai mana-mana kedai makan. Kita breakfast juga. Sebab dia tak breakfast, kita just minum kopi dia bagi ni. Lepas tu baru kita check in. Okay, ciao. Alright, sekarang kita dah habis beli kopi, alright, untuk pagi ni. So hari ni kita nak teruskan perjalanan. So kita bergerak 3 kenderaan. Tiga-tiga Sevi ni. Tiga-tiga Sevi. So sekarang pukul 11:50 tengah hari. So kita nak gerak terus ke Port Dickson, cari kedai makan untuk makan tengah hari. Alright, ciao. Sebab kita pun bawa chill-chill, kita pun tak apa-apa nak laju. Tapi kalau nak try boleh. Asyik. Restoran Warung Salai dekat Port Dickson. So kita makan tengah hari ni. So kejap lagi kita check in. So kejap lagi jumpa lagi, okay? Ciao. Tengam. Dekat Warung Salai, dalam kawasan polisi juga, berdekatan dengan hotel. So kita makan dulu kat sini, kita tengok apa menu yang best, right? Kita cakap tuan. Kita cakap lagi kat sini, tengok dulu video. Kejap esok balik ah. Ada saja keluar 3 biji Sevi. Ingat nak pakai Sevi ah. Ayah. Hal
dalam dia lah semua dapat. Ada apa yang dapat? Okey. Okay. Ini pasal gerak tadi lewat lah tadi. Kau kerja ni? Sona ada. Arif, Arif. Nampakkan kita. Tak, Arif, tak. Sona ada. Boleh lah dia rakam 3-3 biji semi. Kita pun. Kita dah selesai makan kat warung Salai Kampung Risen. So now kita pergi hotel lah, check in. Right? Okay, ciao. Okay. Right, hello, hi. Sekarang kita dah sampai dekat kita punya hotel malam-malam ni. So, Glory Beach Resort Port Risen, antara salah satu tempat yang saya rasa agak low budget untuk kita menetap. Di samping dia punya facilities sangat banyak, so macam swimming pool, pantai dan sebagainya, semua ada dekat kawasan ni. So kita tengok nanti. Awal bilik kita, so kita booking dekat sini, okay? Villa Percutian Murah, right? So korang boleh dapatkan FB dia, Villa MK Percutian Murah, FB page dan sebagainya. So boleh lock dia punya nombor telefon dekat sini, 011-626-0523, right? So nanti kita akan tulis, okay, nombor tertera di bawah nanti. Kejap lagi kita check in, kita tengok bilik dia macam mana. Alright, okay, ciao. Assalamualaikum. Dalam rumah pun nak cakap ke? Cakap kan? Okay, alright. So, ni lah Glory Beach Resort. Sangat puas hati. Harga murah, RM170 untuk 2 hari 1 malam. So, kau boleh tengok pemandangan view dia daripada luar. Okay, tengok. Oh, nampak simple.
sana. Banyak facilities kat sini. Suatu swimming pool, pantai pun dekat. Tak perlu nak pergi keluar jauh-jauh. Bazir minyak tak payah. Modal korang satu malam RM170 je. So ada dua bilik, hall, TV pun berbagai semua ada dekat dalam ni. So bagi aku sangat membaloi. Okay, ciao. Baik, macam ni. Tiba-tiba dia cakap, Zaz. Ni Zaz nama dia. Tengok. Adik, ini swimming pool kat Gorong Ribis, Zaz. Tapi adik kita tak mandi swimming pool, guys. Adik kita pergi pantai. Esok kita mandi. Esok baru kita swimming pool. Alright. Esok kita mandi. Esok kita mandi. Aku nak main tu. Lama nak main ni kan? Dulu kecil-kecil dia lompat je. Ayah lagi, kat lagi. Terbalu. Nanti keluar nanti. Alright. Yang paling penting sebelum kita nak keluar, jangan lupa baca doa. Doa naik kenderaan. Alright. So, semoga perjalanan kita dipermudahkan. Yang penting, jaga mata, jaga hati. Ciao. Cakaplah tuan. Ha? Cakaplah. Right. Hello, hi guys. Sekarang kita dekat Pantai Port Dickson. Tadi kita bawa lepas habis rumah dan labut. So now, kita enjoy main di pantai. So korang boleh tengok keadaan di Pantai Port Dickson. Okay, come. Right, hari ni kurang orang sikit lah because of sebab hari Senin. Sebab kalau hari Minggu, aku rasa memang ramai. Huh? So, kita dah dekat Pantai Port Dickson. Apa yang kita buat? Kita main lah. Ready? Whee! Ciao! Yeow! Jadi, dah video ni. Okay, jangan datang. Alright. Okay. Antara benda yang paling penting sekali kau sampai Port Dickson, yang kau kena buat, macam ni. Istana tak jadi. Sudahnya, macam ni. Jadi. Zat macam real, lurus Zat serius tu. Macam tak berlakon tu. Istana tu kena sini lah. Tu lah. Satu lagi istana tak jadi. Mr. Bean punya style. Istana tak jadi tu. Tu orang. Dia dua sahabat ni. Orang. Sahabat pemain. Jangan kena orang, kena orang. Yang ada budak lah. Datang dah balik. Dah dekat dia. So, kita dah. Dua orang sahabat saling bergurau. Okay, sama. Apa cara ni? Kau tekan dua ni je. Ni dua tadi yang pajak kepala ni. Aku tekan dia buat ini dengan dua tadi. Kan dulu kita main game fighter kan suka tu. Dia punya kenangan dia. Cakaplah tuan. Ha? Cakaplah. Right, so malam ni aktiviti panas badan sebelum malam punya gigi kita ada game King of Fighter. Right? So sekarang kita nak keluar pergi makan dulu. So nak tengok kita makan apa malam ni. Kejap lagi kita usha balik. Ciao. Oh. Tuan. Alright. So, korang dah tahu kita orang kat mana. Kita orang kat Sri Pantai Ria Seafood Restaurant dekat PD, berdekatan dengan Glory Beach Resort. Dalam masa 11 minit kita dah sampai kat sini. Alright. So, nak tahu sedap tak sedap? Kita masuk, kita makan dulu. Ciao. Okay, tengok baik. Oh, alright. So, lauk itu semua dah sampai. So, korang boleh tengok menu atas meja. Right? Memang sedap. Belum rasa pun, bau pun dah tahu.
right? So jemput datang di Sri Pantai Seafood Port Dickson. Okay, korang tahu sedap tak sedap? Korang tengok benda atas meja ni, licin tak licin? Itu je gua nak cakap. So datang, apa nama kedai ni tadi? Ah, tak lagi kita Sri Pantai. Aku dah lupa lah. Sebab dah sedap sangat. Alright, ciao. Tuan, tuan. Eh, sedih sah. Ada cakap ke? Ah, cakap ah. Tak, kita buat konten bang. Awal, awal datang kita buat konten. Ah. YouTuber kan? Ah, alright. Sekarang kita kat swimming pool. So kita enjoy lah. Bye. Alright. Kasih orang ramai ya, orang ni. Ini dia. Eh, nak pada kau.